Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Asma Hafizah Ismail dalam berita 3 Dimensi Institut Pembangunan dan Kecemerlangan Kepimpinan AILIT. Yang Berusaha Tuan Haji Muhammad Suandi Haji Ahmad, Ketua Pengarah AILIT telah mengadakan kunjung hormat ke atas Ketua Pengarah Pengangkutan Jalan Yang Berusaha Tuan Rosby Agus Talha di Jabatan Pengangkutan Jalan Malaysia Putrajaya. Kunjung hormat ini antaranya bertujuan untuk membina hubungan kolaboratif yang baik dengan pihak Jabatan Pengangkutan Jalan menerusi program-program yang bersesuaian khususnya buat pegawai-pegawai muda di jabatan berkenaan. Turut serta bersama-sama menerusi kunjung hormat berkenaan ialah Yang Berusaha Tuan Ibrahim Muhammad Yusof, Timbalan Ketua Pengarah Pengurusan Jabatan Pengangkutan Jalan Malaysia, pengarah-pengarah bahagian Ibu Pejabat JPJ dan pegawai-pegawai kanan daripada AILIT. Semoga jalinan kerjasama strategi ini akan berterusan menerusi pelaksanaan program yang berupaya memberi manfaat kepada masyarakat khususnya golongan belia. AILIT menerusi Kluster Kerjaya telah mengambil peluang untuk mengadakan seminar Money Talk 2023 bersempena dengan program Hari Bertemu Pelanggan Universiti Teknologi MARA UiTM Shah Alam Selangor. Seminar ini telah dilaksanakan di Dewan Pitar UiTM Shah Alam dengan melibatkan penyertaan daripada mahasiswa dan mahasiswi serta pegawai-pegawai muda di UiTM. Menurut Yang Berusaha Encik Muhammad Kalani Ismail, pengarah Kluster Kerjaya, seminar ini dilaksanakan secara latihan dalam kumpulan besar yang melibatkan pembelajaran melalui pengalaman daripada aktiviti yang dilaksanakan berdasarkan modul Smart Belanja yang dikelola oleh Kluster Kerjaya dan Usahasama Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara LPPKN. Tambah beliau, peserta juga turut didedahkan dengan kaedah pengurusan wang dalam keluarga dan tips untuk merancang perbelanjaan mengikut keperluan dan kehendak dalam kehidupan belia. Diharapkannya menerusi sesi sebegini, golongan belia mampu mengaplikasikan tips merancang kewangan dengan baik dan bijak sekaligus mewujudkan belia yang celik kewangan yang mampu merancang, mengurus, melaksana dan menjana kewangan ke arah yang lebih efisien di masa hadapan. AILIT menerusi Kem Wawasan Negara Balik Pulau Pulau Pinang telah melaksanakan kursus pengurusan kepimpinan Alumni Malaysia Future Leader School MFLS yang disertai oleh Angkatan Belia MFLS Pulau Pinang bertempat di Kem Wawasan Negara Ulu Kenas Perak. Menurut Yang Berusaha Cik Nur Izan Ahmad, Ketua Kem Wawasan Negara Balik Pulau Pulau Pinang, program ini bertujuan untuk mendedahkan kepada peserta mengenai pengurusan organisasi seperti kepatuhan kepada Peraturan Akta Pertubuhan Belia dan Pembangunan Belia, Akta 668, penyediaan kertas kerja, pengurusan kewangan, membina hubungan dengan agensi-agensi lain serta kaedah mencari dana peruntukan bagi pelaksanaan sesuatu program. Tambah beliau lagi, peserta turut didedahkan dengan aktiviti outdoor yang mencabar seperti abseiling dari jambatan turun ke sungai dan river crossing yang menguji ketahanan mental dan fizikal peserta. Turut hadir bersama sekitar pelaksanaan program ialah Cik Syed Mashur Wan Mahbar, wakil daripada Pejabat Pendaftar Pertubuhan Belia bagi menyampaikan asas pengurusan organisasi dan MYKD, dan Encik Amir Sharifuddin Abdul Majid dari Majlis Belia Malaysia bagi slot berorganisasi dalam pertubuhan belia. Okey, baiklah, sebelum berakhir taukah anda, Malaysia Madani bermatlamat untuk mencorak masa hadapan Malaysia dengan segala potensi yang ada dengan mengambil kira segala bentuk perubahan yang mengubah dunia dan bercita-cita mengemudi Malaysia dalam zaman pasca normal yang seberumit melalui laras bahasa, konsep dan budaya kearifan tempatan. Sekian untuk perkongsian pada hari ini. Temui kami 3 kali seminggu pada hari Isnin, Rabu dan Jumaat jam 3 petang dengan 3 berita penting hanya di Berita 3 Dimensi. Terus ikuti kami di pelbagai platform media sosial dan portal rasmi AILIT di www.ailit.gov.my. Di kesempatan ini, kami di AILIT ingin mengucapkan selamat menyambut Tahun Baharu Hijrah 1445 kepada seluruh rakyat Malaysia. Saya Asma Hafizah Ismail. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.